Okay, kita teruskan lagi eh. Tadi kita dah belajar macam mana nak sebut nombor dalam bahasa Cina. Tapi tahu ke kamu semua apakah nombor unik dalam bahasa Cina? Okay. Nombor dalam bahasa Cina ialah hao ma. Hao ma bermaksud number kah? Alright, jom kita tengok. Okay, sebelum tu Lao Xie nak tanya kamu apakah penting yang kita belajar nombor ni dalam kehidupan kita? Sangatlah penting. Contohnya, kita nak membeli belah, kita menggunakan nombor. Kita nak tahu berat kita, tengok nombor. Kita nak tengok tarikh kita, nak tengok jam. Semuanya berkaitan dengan nombor. Betul tak? Jadi, kita perlu kita belajarilah nombor-nombor dalam bahasa Cina sebab ia sangat penting untuk kita. Okey. Dan yang paling penting untuk pelajar ialah kad metrik dia lah. Kad metrik student. Okay, kad metrik student dalam bahasa Cina ialah sui sheng zheng. Sui sheng zheng. Okay, sui sheng tu maksudnya pelajar lah yang kita belajar minggu lepas ni ada kita belajar ta sui sheng, pelajar universiti. Sui sheng itulah sama juga. Okay, sui sheng zheng. Zheng tu bermaksud kad. Okay, jadi kad pelajar. Sui sheng zheng. Hao ma. Kita tambah hao ma tadi bermaksud nombor. Jadi, sui sheng zheng hao ma ialah matriculation card number ataupun card nombor card pelajar. Okey. Dan yang paling penting sekali, nombor dalam kehidupan kita ialah nombor telefon. Okey, sebelum tu kita kena tahu dulu telefon ada dua eh. Satu ialah telefon bimbit dan satu telefon office. Kita belajar telefon bimbit dulu. Okey. Telefon bimbit dalam bahasa Cina ialah shouji. Shouji. Okay, shou tu bermaksud tangan. Okay, tangan. Ji bermaksud mesin. Jadi, kalau direct translate dia ialah mesin tangan. Tapi tak bawa maksud mesin tangan lah. Kalau translate kita akan cakap telefon bimbit lah dalam bahasa Melayu. Shouji. Okay. Shouji hao ma. Shouji hao ma bermaksud nombor telefon bimbit. Okay, jom tengok seterusnya. Ini ialah jianhua. Jianhua. Ini telefon. Telefon ganggang lah orang panggil kan. Telefon ganggang. Ini selalunya dekat office kot ada lagi. Kat rumah kita dah jarang lah ada nak ada telefon macam ni. Zaman-zaman dulu mungkin ada lah. Okay, jianhua hao ma. Jianhua hao ma. Nombor telefon ganggang. Macam tu kot. Nombor telefon juga lah panggil. Okay. Pan gong shi. Pan gong shi. Okay. Pan gong shi ialah office. Jadi kalau kita gabungkan dengan tian hua tadi, bermaksud telefon office lah. Okay. Pan gong shi. Tian hua hao ma. Okay. Pan gong shi. Tian hua hao ma. Bermaksud nombor telefon office. Yeah. Okay, ni kalau kamu nak pergi overseas kan, ataupun kamu adalah seorang international student, ni maklumat identiti yang paling penting lah untuk kamu, iaitu pasport. Okay, pasport dalam bahasa Cina dipanggil hu jiao. Hu jiao. Pasport. Hu jiao hao ma. Hu jiao hao ma. Okay, bermaksud nombor pasport. Okay. Kita dah tahu macam nak sebut nombor telefon, nombor telefon office, nombor pasport. Macam ni kita nak tanya ke orang berapa? Okay, berapa dalam bahasa Cina ada dua cara nak cakap. Pertama ialah tuo xiao. Tuo xiao. Berapa ataupun how much, how many. Okay. Contoh cara kita nak tanya orang macam ni. Ni te. Ni te. Awak punya. Sui sheng zheng. Hao ma. She. Tuo xiao. Awak punya. Ni te tu awak punya. Sui sheng zheng. Kad pelajar. Hao ma. Nombor kad pelajar. Awak kena tambah she. Belakang tu. She. Tuo xiao. Berapa. Maksudnya awak punya nombor kad pelajar. Berapa eh. Macam tu. Ataupun kita boleh guna ni te shou ji hao ma she bo xiao. Awak punya
nombor telefon bimbit berapa? Ha, macam tu. Ni te ken hua hao ma she hua shao. Awak punya nombor telefon berapa? Ni te hu jiao hao ma she hua shao. Okay, nombor kat pasport awak ialah berapa? Okay. Okay, tadi kita belajar tu shao berapa kan? Ha, dalam bahasa Cina pun ada lagi satu panggilan. Kalau nak tanya berapa ialah ji hao. Ji hao. Kita tengok contoh ayat eh. Okay, ni te jian hua hao ma shi tu shao. Ataupun kita boleh cakap ni te jian hua hao ma ji hao. Okay, beza ji hao dengan tu shao ni kamu boleh baca dekat surat 87 dekat nombor 2. Okey. Dua-dua kita boleh tanyalah, tapi beza dia ialah jihao tu. Biasanya kita akan tanya nombor yang kurang daripada 10 lah. Okey. Dan guoshao tak kira berapa nilai pun kamu boleh guna. Okey. Selalunya kita akan guna guoshao lah, dia lebih universal, okey. Jihao ni dia lebih formal sikitlah. Ah, contohnya kita nak tanya nombor telefon, nombor bilik, apa lagi, nombor train, nombor flat kereta, macam tu, nombor-nombor yang formal dan bawah daripada 10. Okay. Alright. Okay, habis untuk video kali ni.